Central, kat KL Central. Nak pergi overseas, kecewa. Macam gila. Okay, jom. Ya. Oh, ada para peserta dah sampai. Dan ni aku nak ada. Ni ada bag. Jadilah lepas naik ni merasa acah-acah. Telefon di. Masuk. Sembat semua. Band kita orang hari ni mantap lah bro. Mantap lah bro. Band ni tengok sikit review band sikit macam disco siap ni aku dah padu ni band dia. Tengok Madon lah. Tengok dia tahu kita nak boleh check in. Check pukul 3 hari. Okay, tengok Madon bumuk. Tak apalah pelan-pelan lah. Haa betul-betul. Dia pukul 10 kan? Kita makan dulu lah tu. Lepas tu dia kata dia nak pergi yang tempat Nora pun semua tu. Nanti abang okay. Susun jadual kan lah. Tengok lah. Dekat-dekat tu lah. Gitu kan. Cuma makan tengah. Mana? Boleh. Sate boleh kat? Haa. Boleh. Okay, jom.
Zen Condor lah. Dah. Zen Condor ni. Okay. Ada berapa orang? Sarang buaya ke sarang burung? Kenapa? Kita di Asal Market. Malam ni Asal Market ni? Asal Market ni jam petang. Tak beli. Bajunya 38. Oh, snack brand. Okay, masing-masing dah keberatan. Dah keberatan, belum check in hotel lagi. Panas tu. Cuaca baik lah. Suasana kaitu dekat ramai orang. Okay, malam dah gelap, awan dah gelap, seperti mahu hujan. Kali pergi baru okey. Kita macam apa pula tu? Fancy sangat. Kau tak jangan ni fancy sangat pula. Yang goreng pagi tadi lagi sedap. Power. Ya.
second day, second day. Jom. Cek tempat duduk dulu. Kita ke tempat gajah. Jadi, ambil gambar dulu sini dulu. Apa ni? Ah, ni gajah sampai. I'm taking both videos and photo, eh? All right. Smile. Come on, the mermaid is blocked. So we want to, yeah, they want to block the mermaid. Yeah, a bit wasted. Okay. Smile. All right. Say something. Hello. Hi. Okay. Apa? Ais krim, ais krim kacang. Ais krim kelapa. Kakak mana kakak? Pop.
komen dululah kan. Oh. Dia komen dulu ni, dia komen dekat sini, dia dekat dekat lot lah. Komen dekat sini semua banyak kan Cina. Dia lebih kurang Penang kan ni. Oh. Rumah kan dia buat kan. Ah, kedai-kedai macam rumah ha, kan. Ha. Cina apa Pertukit lah. Dia buat rumah kedai tu. Cina daripada Cina. Ha. Jom masuk masuk. Dia kayu dia. Tu dia gigi. Ada kucing. Jalan lah. Ah, 7A ke? Abang nak beli makanan sikit-sikit ke apa ke? Ah. Jom, jom, jom. Beri lah. Babang tak tahu anu apa ni. Oh, yang dia ambil gambar kat depan sana kan? Yang cantik tu. Ambil gambar kat depan sana. Yang penting. Baguslah eh. Beri lah. Kita ambil.
Sekarang ini dekat floating market. The final spot for today. Bos, masuk mana dulu? Jalan je lah. Free and easy je lah. Ha? Nak makan terus pergi ke bawah sana terus. Kita makan dulu lah. Nak makan apa-apa ke? Mana nak campur pakai spoon? Itulah selagi ada kedai, selagi tu nak dibeli semua. Aduh, aja pening ya. Ah. Belalang goreng sana. Kita naik sana dulu, lepas tu turun bawah, pinggir tepi sungai. Oh. Ada belalang goreng. Jangan turun, kita makan dulu. Yang jajan-jajan nak beli lagi. Tiram. Tiram. Depan tu lah. Korang kat sini ke apa? Ini oyster biasa. Yang goreng-goreng sana. Yang mau makan tu kat situ. Boleh dah. Ha ni? Sebelah. Ni aku dulu tak.
Sebelah ya jual. Pelancong jalan-jalan malam. Ini boria. Boria pelancong. Tuan ada dokong. Apa je tengok cakap dokong. Besar-besar. Masa 100 baht. Mula-mula. Kato Mina. Ni Kato Mina. Minyak je. Nama Q. Nama Q. Abang tunggu lah. Ya, ¿Qué neta antes? Tengoklah apa-apa nak beli dalam ni. Ada. Macam ada dalam. Pulang marilah pulang. Pulang marilah pulang. Sudah mau balik. Sudah mau balik. Train sudah ada, train sudah sampai. Okay, jom.
balik. Tengah tunggu queue. Okay. 90, 90.